kita akan pergi dan bergerak kepada satu tajuk baru yang dicadangkan sendiri oleh pihak masjid, iaitu tentang sejarah kerajaan Babil, ataupun nama lain dia iaitu Babylon. Yang kita tahu, kota Babil ataupun kota Babylon ini adalah sebuah kota yang dianggap sebagai mercu tanda, sebagai kota kebanggaan, kota kosmopolitan yang pernah wujud pada zaman pemerintahan Iraq kuno dulu di dalam ketamadunan Mesopotamia yang kita selalu belajar di dalam sejarah tingkatan 5. Di sini ada seorang maharaja yang dianggap beraliran etis, yang sombong, yang congkak, yang bongkak terhadap keagungan dan kebesaran Tuhannya, yang sombong terhadap keagungan penciptanya iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dirakamkan kisahnya di dalam Al-Quran iaitu Namrus, yang pada zamannya inilah diutuskan seorang nabi, diutuskan seorang rasul iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam untuk mengembalikan semula Namrus ke jalan yang benar, jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berpandukan kepada wahyu-wahyu pilihan yang diberikan kepada Nabi dan Rasulnya Ibrahim alaihissalam. Jadi sebelum kita memperkatakan tentang apa yang dikatakan sebagai sejarah, tak kira yang kita nak membincangkannya, membicarakannya, mempersoalkannya, sama ada atas nama kota Babil atau Babylon, atau mana-mana kerajaan, atau mana-mana wilayah, atau mana-mana negeri sekalipun. Perkara pertama yang harus kita ada, perkara pertama yang harus kita punyai ialah sumber-sumber pengambilan sejarah tersebut. Dan pada malam ini sebagai pengetahuan umum, pengetahuan asas, ada 3 sumber pengambilan sejarah. Yang pertama dianggap sebagai sumber bertulis ataupun sumber yang tercatat. Yang kedua ialah sumber-sumber yang berasaskan kepada keturunan ataupun salasilah satu-satu keluarga ataupun satu-satu kerajaan. Dan yang ketiga ialah perkara-perkara yang ada, perkara-perkara yang wujud, iaitu tinggalan-tinggalan yang masih lagi berbaki, yang masih lagi tersisa di mana-mana kawasan atau mana-mana tempat yang kita nak buat kajian padanya. Jadi yang pertama, penghuraian secara ringkas, iaitu perkara-perkara yang bersifat bertulis ataupun tercatat. Termaktub di dalam perkara tersebut, kalaulah ada kitab-kitab agama, itulah dia. Kalau ada kitab-kitab perundangan, itulah dia. Kalau ada kitab-kitab kebudayaan, itulah dia. Kalau ada daftar-daftar kerajaan, itulah dia. Dan kalau ada draft-draft perjanjian, mungkin berlaku di antara 2 kerajaan atau lebih kerajaan pada zaman pemerintahan seseorang raja ataupun satu-satu dinasti pada setiap zaman masing-masing. Apa saja yang berbentuk bertulis, apa saja yang berbentuk catatan, yang menjurus kepada konteks kajian kita, itulah yang dianggap sebagai sumber yang pertama, sumber bertulis, sumber yang tercatat. Manakala yang kedua, yang dikenali sebagai sumber keluarga, sumber salasilah ataupun sumber warisan. Kebanyakan ini diamalkan di kawasan-kawasan kerajaan di sebelah kita di Nusantara. Kita kaya dalam bentuk peribahasa-peribahasa. Kadang-kadang kita kaya dalam bentuk pantun, kita kaya dalam bentuk syair, kita kaya dalam bentuk gurindam. Kadang-kadang bentuk penuturan sejarah dia tak guna bahasa biasa. Bagi satu-satu kaum, satu-satu bangsa yang mempunyai kebudayaan dan ilmu persuratan yang tinggi, kadang-kadang mereka menuturkan satu-satu sejarah dalam bentuk pantun. Kadang-kadang mereka menuturkan sejarah dalam bentuk syair. Kadang-kadang mereka menuturkan sejarah dalam bentuk gurindam dan perkara-perkara yang berkaitan dengan ilmu bahasa ataupun ilmu persuratan.
Dan yang ketiga ialah benda-benda yang wujud, benda-benda yang ada di satu-satu tempat objek kajian kita. Maksudnya macam tinggalan-tinggalan sejarah lama, bangunan-bangunan lama, mahligai-mahligai lama, rumah-rumah yang kuno, candi-candi yang tertinggal, rumah-rumah ibadat yang masih tersisa, atau mungkin empangan-empangan tertentu, alat-alat yang digunakan pada masa, waktu dan zaman tersebut, dan perkara-perkara yang seumpama dengannya. Kalau dahulu inilah tiga sumbernya. Tetapi dalam pengistilahan sumber sejarah hari ini, mereka gunakan nama baru. Mereka gunakan istilah baru yang kita panggil sumber prima dan sumber sekunder. Ini kita belajar anak kita tingkatan 1, tingkatan 2, apa yang dikatakan dan diistilahkan sebagai sumber prima ataupun sumber sekunder melingkupi dan mencakupi 1, 2 dan 3 perkara yang disebutkan tadi. Baik. Adakah sudah mencukupi, adakah sudah memadai untuk kita membuat kajian terhadap sesuatu bidang sejarah dengan 3 keperluan tadi? Masih tidak memadai. Kerana Ibnu Khaldun di dalam kitabnya Muqaddimah, beliau menyarankan kepada sesiapa pun yang berminat, sesiapa pun mempunyai tarikan yang tinggi terhadap bidang ilmu sejarah, maka dia semestinya melalui 3 jenis ilmu lagi. Yang pertama dikenali sebagai tabaqatul ard. Yang kedua dikenali sebagai takhtitul ard. Dan yang ketiga dikenali sebagai takwimul buldan. Apakah maksud, apakah makna yang pertama takhtitul ard? Takhtitul ard bermaksud ilmu batas-batas bumi. Yang dimaksudkan dengan ilmu batas-batas bumi ialah sebagai contoh. Sejak manusia mula mengenal apa itu ilmu yang dikatakan sebagai sejarah, mereka mula meneroka bentuk muka bumi. Mereka mula meneroka bentuk keadaan bumi. Mereka mula meneroka bentuk muka bumi. Mereka mula meneroka bentuk iklim-iklim tertentu yang dipunyai oleh sesuatu kawasan ataupun sesuatu tempat. Sebagai contoh yang termasuk dalam ilmu ini sebagai basic dan asas ilmu geografi yang kita belajar di sekolah menengah. Itu ilmu asas yang termasuk di dalam takhtitul ard. Maksudnya contoh secara umum dalam dunia kita, dalam muka bumi kita ada berapa jumlah benua sebagai contoh. Antara benua yang paling awal yang diketahui sumbernya oleh manusia ialah 3 saja kan, iaitu benua Asia, benua Afrika dan benua Eropah. Tetapi selepas abad ke-15 Masihi barulah diketemui dan dijumpai benua Amerika, dan selepas abad ke-17 barulah ditemui dan dijumpai benua Australia. Jadi hari ini yang kita kenal, yang kita tahu ada 5 benua: Afrika, Asia, Eropah, Amerika dan Australia. Dan bila kita dah tahu secara umum, dalam ilmu bab ini juga kita mempericikan lagi setiap bentuk geografi, setiap bentuk muka bumi yang melatari satu-satu kawasan ataupun satu-satu negara. Kalau kita tengok di kawasan Eropah, bagaimanakah peratusan besar negara-negara keadaan muka bumi dia? Kalau kita tengok di negara Asia, apakah peratusan besar cuaca ataupun iklim yang mempengaruhi negara-negara dia? Kalau kita tengok peratusan yang besar, bagaimanakah bentuk tumbuh-tumbuhan, bagaimanakah bentuk pokok kayu, bagaimanakah bentuk struktur bumi yang melatari satu-satu kawasan, satu-satu tempat ataupun satu-satu benua. Jadi itu secara asas, secara umum. Sekarang ni contoh, kenapa kita perlu tahu bab ini? Sebab ada orang-orang tua sekarang, kalau saya berkuliah di mana-mana masjid, kita sebut tentang isu Palestin. Sak Palestin, last kali soalan yang muncul, soalan yang tiba, kat mana Palestin tu Ustaz?
Orang dah lama duk cerita Palestin kena serang, Palestin kena tibai, Palestin kena bom, Palestin kena bedil. Dia baru mai tanya Palestin tu duk tang mana. Bukan niat nak menghina dan memperlekehkan dia, tapi itulah asas kepada sumber ilmu tadi. Bila kita sebut Palestin, dalam otak kita dah ada dia ni duduk benua mana, dia ni duduk kawasan mana, apakah negara-negara jiran yang melingkungi dia. Kita nak bicarakan satu-satu kawasan, biar kita tahu dan kenal pasti yang kawasan ataupun tempat kita nak bicarakan duduk kawasan mana. Baru kita pergi kepada sejarah yang melatari belakang dia. Manakala yang kedua ialah disebut tabaqatul ard. Tabaqatul ard ialah ilmu isi-isi bumi. Hak tadi kita main kok atas, hak tadi kita main kok darat, hak tadi kita main kok atas angin, hak ni kita nak cuba gali, kita nak kontrol ilmu-ilmu yang ada di bawah muka bumi mereka. Contoh kita kata kawasan Asia Barat, negara-negara Arab, mereka kaya dengan sumber-sumber yang disebut sebagai petroleum sebagai contoh. Dan selain daripada negara Arab, negara mana lagi yang kaya dengan sumber petroleum? Automatik otak kita dapat capai terus kawasan-kawasan besar seperti negara-negara Amerika Selatan, ada di Argentina, ada di Chili, ada di Brazil, ada di Panama, ada di Peru, ada di Venezuela dan kawasan-kawasan yang seumpama dengannya. Bahkan kawasan-kawasan tertentu di Amerika pun sebenarnya mereka kaya dengan minyak, tetapi mereka mengurangkan proses mengeluarkan minyak mereka kerana mereka nak simpan. Untuk apa? Untuk perang akhir zaman. Mereka tahu di negara-negara kawasan Arab masih banyak lagi lombong-lombong kawasan-kawasan minyak dan petroleum untuk dicari, untuk digali. Tujuan dia, kita cari dulu hak orang lain, kita ratah dulu hak orang lain, kita korek dulu hak orang lain, tapi kita ada simpanan. Jadi banyak sebenarnya antara syarikat-syarikat besar yang popular macam kita kata Shell, itu adalah milik Amerika dengan Belanda, walaupun dia sememangnya di bawah Rothschild dan Rockefeller. Kita ada apa lagi? Exxon Mobil, memang bawah Amerika, bawah Rothschild, Rockefeller. Kita ada Caltech macam tempat kita. Tahu tak Caltech tu apa? Caltech tu stesen minyak, tapi dia tu singkatan apa Caltech tu? Caltech tu singkatan California and Texas. Jadi California ambil sekerat Cal, Texas ambil sekerat Tech, dia gabung antara dua kawasan besar yang mempunyai telaga minyak di Amerika, kawasan California dan juga Texas. Baik, itu sebagai contoh. Hasil-hasil lain kita kata kalau dari sudut intan, dari sudut berlian, dari sudut permata, dari sudut emas, biasa banyak di kawasan mana? Di kawasan-kawasan belah Afrika. Ada di kawasan-kawasan orang-orang berkulit hitam, berkulit gelap, terutamanya kawasan Sierra Leone dan berhampiran ataupun berdekatan dengannya. Begitu juga dengan sumber-sumber hasil bumi negara-negara lain. Jadi kita dah belajar dalam ilmu geografi, negara ni kaya dengan petroleum, yang ni kaya dengan emas, yang ni kaya dengan mineral, yang ni kaya dengan biji timah, yang ni kaya dengan titanium, yang ni kaya dengan platinum, yang ni kaya dengan tu, yang ni kaya dengan ni. Jadi apa saja yang berkaitan dengan ilmu hasil bumi kita dah dapat daripada isi yang kedua, iaitu tabaqatul ard. Manakala yang ketiga ialah takwimul buldan, ilmu batas-batas negara. Sebut batas jadi payah nak faham, ilmu persempadanan satu-satu negara. Jadi inilah yang melatari ilmu sejarah kita dari dulu sampai hari ini. Sebab peta dulu tak sama dengan peta sekarang. Negara sekarang tak sebanyak negara dahulu. Kalau dahulu mungkin pada zaman Nabi-Nabi dan Rasul ada beberapa penempatan saja, ada beberapa kenderaan pula, ada beberapa negara dan kerajaan saja. Maksudnya yang banyak melatari kehidupan utusan dan dakwah para Nabi dan Rasul banyak di kawasan Asia Tengah dan Asia Barat, negara-negara Arab.
Dia duk main kok Iran sekarang, dia duk main kok Iraq sekarang, dia duk main kok Lebanon sikit, dia duk main kok Syria sikit, dia duk main kok Jordan, dia duk main kok Palestin, dia duk main kok Mesir, dia kok main duk Mekah, dia main kok Madinah, dia main kok Yaman. Kebanyakan Nabi dan Rasul memang diutuskan kawasan tu saja. Jadi umat-umat masih belum ramai, umat-umat masih belum banyak, umat-umat masih belum bertebaran lagi. Mungkin orang Eropah kawasan dia tak ada orang duduk, tak ada orang kenal lagi. Di Afrika dah mungkin ada banyak sebab dia kawasan yang dekat dengan Asia Barat ataupun Asia Tengah. Begitulah jauh lagi Amerika, abad 15 baru jumpa, baru temu. Begitu jauhlah Australia, abad ke-17 baru temu. Tetapi bila nak membicarakan tentang sejarah lampau, kita perlu kaji bukan berpandukan peta hari ini. Sebab peta dulu masih ada satu-satu kawasan yang sedarat. Maksudnya dulu mereka tu tak ada lagi terpisah dengan laut mungkin. Ada satu kawasan mereka masih tak sedarat, tak berpisah dengan sungai lagi mungkin. Atau mana-mana sumber air tasik ke, danau ke dan seumpama dengannya. Dan hari ini dah berpecah menjadi pulau-pulau yang kecil, menjadi negara-negara yang kecil dan negara-negara tertentu. Contoh hari ini, kalau kita sebut ilmu persempadanan negara, di kawasan mana negara Denmark berada, dalam otak kita nak tangkap apa? Kalau benua-benua mana? Benua Eropah. Eropah pula Eropah Barat ke Eropah Timur? Kalau negara Eropah Barat, dia duduk kawasan England, dia duduk kawasan Belanda, dia duduk kawasan Perancis, dia duduk kawasan Spanyol tu. Kalau Eropah Timur, dia lebih kepada negara-negara Skandinavia dia panggil. Negara-negara kalau hak kita tengok Piala Dunia, kebanyakan penyokong pakai topi hak ada tanduk tu. Geng-geng Viking dulu. Macam Finland, macam Sweden, macam Denmark, macam Hungary, macam Norway, macam Poland. Tu kawasan-kawasan kita panggil Eropah Timur, Belgium, Luxembourg dan seumpama dengannya. Baik, kalau sebut hari ini, di mana letaknya Jamaika? Jamaika duduk di mana? Kita kan terkenal dengan Usain Bolt kan? Betul ke Jamaika Afrika? Jamaika duduk mana bang? Amerika. Dia nak kata selatan tak selatan, nak kata utara tak utara. Dia tu kalau Piala Dunia, dia tu kawasan CONCACAF dia panggil. CONCACAF saya sebut, termasuk CONCACAF ialah Mexico, termasuk CONCACAF ialah Amerika, termasuk CONCACAF ialah Panama, termasuk CONCACAF ialah Costa Rica, termasuk CONCACAF ialah El Salvador. Sebab tu kalau Piala Dunia Amerika senang-senang je nak masuk. Sebab tu je lawan dia pun. Cuba Amerika masuk geng Amerika Selatan. Ingat-ingat lepas ke dia? Nak lawan Brazil, Argentina, Uruguay, Paraguay, Peru, Colombia tu tak lepas. Tapi sebab duk kawasan hak Panama, El Salvador, Jamaika, geng-geng tu mudahlah dia nak masuk Piala Dunia. Dia pun reti cerdik lah dia nak lepas diri dia tu. Dia buat satu kawasan, hak tu disebut CONCACAF. Kalau hari ini kita sebut negara Burkina Faso. Pernah dengar Burkina Faso? Nama pun tak dengar ustaz. Saya nak sebut benua mana ni? Burkina Faso. Burkina Faso kawasan Afrika. Tu sebagai contoh. Ujian tu dah ternyata jawapan ada ke tak ada, kita boleh jelas, kita boleh tahu. Okey. Kembali kita kepada tajuk yang asal. Bila malam ni nak membicarakan tentang sejarah kerajaan Babil. Ada yang sebut Babil. Quran sebut Babylon ke Babil? Wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Quran sebut Babil. Siapa yang sebut Babylon? Dalam ilmu penemuan kosakata, dalam ilmu penemuan kosakata ada 5 kosakata yang keluar merujuk kepada tempat yang sama, kerajaan yang sama. Hari ini kalau kita selesa sebut Babil, sebutlah Babil.
Kalau kita selesa sebut Babylon, sebut Babylon. Babil ke dia, Babylon ke dia, merujuk tempat dan kawasan yang sama. Tetapi dalam ilmu kosakata tadi, ada 5 bahasa dan 5 bangsa keluar tentang penamaan Babil ataupun Babylon. Yang dikatakan menyebut Babylon ialah bangsa ataupun bahasa Greek. Yang kita sebut kadang-kadang Yunani. Orang Greek, orang Yunani, bangsa Greek, bangsa Yunani, dia sebut Babylon. Baik, yang kedua ialah bangsa Akkadia. Bangsa Akkadia dia sebut Babilu. Bangsa Akkadia dia sebut Babilu, tambah huruf U belakang Babilu. Manakala bangsa Parsi kuno, zaman Parsi dulu-dulu, dia sebut Babirus. Babirus, hilang huruf L dia tu, hilang lam dia tu, dia jadi R, Babirus. Manakala bahasa Ibrani, bahasa Hebrew, bahasa turunnya kitab Taurat kepada Nabi Musa, dia panggil Migdal Bevel. Migdal Bevel. Payah sikit bahasa Ibrani ni nak sebut Babil ke Babylon, Babirus, Babilu, Migdal Bevel. Dan bangsa Arab menyebut sebagai Buruj Babil. Buruj Babil. Jadi setakat ni saya hanya menemui 5 penemuan ilmu kosakata tentang sebutan merujuk kepada kerajaan Babil dan kerajaan Babylon. Baik, bila kita dah temui kosakata dia, kita nak pi kepada pemaknaan Babil ataupun pemaknaan Babylon ni. Setengah ulama-ulama sejarah, mereka mendatangkan 2 pendapat ataupun 2 perkhilafan yang berlaku di kalangan sejarawan-sejarawan, tak kira menyebelahi belah Islam ke ataupun yang non-Muslim. Yang pertama, mereka kata asal perkataan Babil ni terdiri daripada 2 perkataan. Yang ni saya kurang setuju. Saya lebih suka bukan pecah 2 perkataan, tapi pecah 2 suku kata, iaitu Bab dan Il. Satu Bab, satu Il, bila gabung dia jadi Babil. Macam Bab dalam bahasa Arab disebut pintu. Takkan tak pernah tengok filem Ahmad Al-Bab tu kan? Yang tok dia ambil cucu duk menangis, tok hang letak adakah nama anak ni? Tak letak lagi. Aku letak nama Ahmad Al-Bab. Bab tu pintu. Il apa Il? Yang selalu kita dak sebut Israel, Il tu apa maksud dia? Il tu Tuhan lah. Il tu pencipta lah. Il tu Allah. Israel asal dia hamba, Abdullah. Israel tu ialah Abdullah, makna dia hamba Allah. Sebab tu nama-nama malaikat belakang dia sentiasa ada Il dak. Jibrail, Mikail, Israfil, Izrail. Kebanyakan hak besar, hak utama, hak asas semua ada Il belakang dia. Jadi bab Il bermaksud pintu gerbang Tuhan. Pintu gerbang Tuhan. Ada yang menisbahkan bandar Tuhan, ada yang menisbahkan pintu gerbang yang sempurna. Ada 3 di sini. Pintu gerbang Tuhan, pintu bandar Tuhan, dan pintu gerbang yang sempurna. Ini pandangan pendapat yang pertama daripada 2 suku kata Bab dan Il. Yang kedua ni, mereka mengatakan maksud dan maknanya ialah bahasa yang tidak dapat difahami. Apa punya makna lagu ni? Orang makna ni kereta ke, binatang ke, kuda ke, lembu ke, tapi dia punya takrif makna Babil ialah bahasa yang tidak dapat difahami. Sebenarnya apa maksud dia? Maksud dia macam ni. Kenapa takrifan ulama-ulama maksud Babil ialah bahasa yang tidak dapat difahami? Maksud dia begini. Suatu ketika dahulu, zaman pemerintahan Namrus, hak Allah rakan kisah cerita sejarah dia dalam Quran tu, dia pernah membina apa yang dikatakan sebagai Menara Babil, yang bahasa Inggeris sebut apa dia? The Tower of Babel. The Tower of Babel, Menara Babil. Jadi dia pernah buat Menara Babil. Jadi semasa pelaksanaan
nak buat mercu tanda kerajaan Babylon, Menara Babel ni, bahasa yang digunakan oleh penduduk Babylon masa tu satu bahasa saja, iaitu bahasa Suryani. Setengah riwayat bahasa Suryani ni bahasa kitab Injil Nabi Isa, dan setengah riwayat kata bahasa Hebrew, bahasa kitab Taurat Nabi Musa. Dua pandangan ulama. Kata semua guna Suryani, pendapat yang kedua kata semua penduduk masa tu guna bahasa Hebrew ataupun Ibrani. Jadi apabila pencipta mengetahui tujuan Namrus bina Menara Babel ni untuk apa? Sebenarnya Namrus bina Menara Babel, bangunan pencakar langit pertama dalam dunia, ialah untuk mencapai keberadaan Allah, untuk mencapai keberadaan pencipta, untuk mencapai keberadaan Tuhan. Dengan maksud yang mudah, dia nak capai di mana terletaknya, istilah Islam sebut arash Allah, dalam bahasa Inggeris sebut the God's throne. Dia buat bangunan tinggi-tinggi ni seolah-olah nak mencapai langit, nak melampaui kayangan sampai tembus dia pada tempat Allah bersemayam, tempat Allah berkuasa, tempat Allah memerintah. Jadi atas dasar kesombongan, takabur dia, congkak dia nak buat bangunan untuk capai arash ataupun the God's throne ini, lalu Allah telah mempelbagaikan variasi bahasa penduduk pada masa tu dengan sekelip mata, jadi ada 72 bahasa. Hak elok-elok tadi satu bahasa, hak boleh berkomunikasi, satu bahasa boleh bersembang, satu bahasa boleh bercakap, tiba-tiba aku cakap bahasa lain, hang cakap bahasa lain, aku cakap logat lain, hang cakap logat lain. Akibatnya tertangguhlah, terbengkalailah pembinaan Menara Babel. Sebab apa? Sebab masalah bahasa. Sebab apa? Masalah bercakap. Sebab apa? Masalah kefahaman. Sebab apa? Masalah komunikasi. Kalau kemarin dulu baru duk bercakap elok sama-sama, hang alih sikit batu tu semua orang faham. Hang huluk sikit kayu ke aku semua orang faham. Hang tolong tampung simen belah ni semua orang faham. Ni keluar bahasa Melayu, hari esok hang keluar bahasa Inggeris, ni keluar bahasa tu, ni keluar bahasa ni, hang cakap apa ni aku tak faham. Hang nak suruh apa aku tak faham. Last sekali tak jadi. Last sekali terbengkalai, last sekali tertangguh. Tapi hak tinggal bekas hak nak capai awan tu masih ada. Bukan hari ni tertinggal setakat tu. Yang itulah mercu yang jadi kebanggaan dia, dia jadi tak siap. Itu sejarahnya. Kalau kita nak kisah ni panjang lebar, boleh buka kitab Injil dalam The Book of Genesis pasal yang ke-10 ayat yang ke-10. Di mana pada waktu pemerintahan Namrus, yang mana dia ni di dalam kota Namrus ni ada kuil-kuil yang besar, terutama kuil Marduk. Ada satu nama kuil Marduk dan Menara Babel yang agung sebagai mercu tanda. Dan ada 4 daerah yang paling besar yang menjadi pusat pemerintahan dan wilayah Namrus pada masa itu. Dia sebut dalam pasal ke-10 ayat 10 The Book of Genesis Injil, antaranya ialah kerajaan Babylon. Yang kedua kerajaan Erech. Yang tiga kerajaan Akadia. Yang keempat kerajaan Kaldea. Kerajaan Kaldea ni ialah negeri Kaldan dah. Siapa yang keluar dari Kaldan? Nabi Ibrahim lah asal daripada negeri Kaldan yang masa tu masih dalam jajahan, masih dalam wilayah dan takluk Namrus. Jadi Allah utus seorang Nabi keluar daripada wilayah yang nombor 4 tu. Baik, faham tak setakat ni? Tak ada yang keliru? Baik, okey, selesai. Jadi tu pemaknaan yang kedua. Maksudnya, bahasa yang tidak difahami takrif dia tadi rupanya merujuk kepada cerita tu. Cerita yang pekerja-pekerja, cerita yang buruh binaan, cerita yang arkitek, cerita yang engineer tu, bahasa dia jadi tak faham. Hang cakap apa, aku cakap apa, tu maksud takrif merujuk kepada kisah. Dia tak merujuk kepada kosa kata atau suku kata macam pendapat yang pertama tadi. Itulah maksud dia, takrif dia, bahasa yang tidak difahami rujuk pada cerita dalam Injil The Book of Genesis pasal 10 ayat 10 tadi. Baik, inilah pemaknaan yang kedua yang diambil dan diguna pakai oleh kumpulan-kumpulan Freemason sekarang. Tahu kumpulan Freemason?
antara kumpulan yang berhaluan ataupun beraliran kiri. Yang bergerak kita kata bawah, geng-geng yang bergerak bawah tanah yang berselindung di sebalik kumpulan-kumpulan kebajikan, kumpulan-kumpulan yang tolong orang. Antara hak besarnya Freemason. Antara hak besarnya lagi kita kata Skull and Bone. Antara hak besar lagi ialah Skill 321. Itu nama-nama yang terkenal. Banyak lagi kumpulan-kumpulan dia. Trilateral and Commission, macam-macam nama lah kumpulan ni. Tapi hak besar cuma ada dua. Satu kita panggil Freemason, satu lagi kita panggil Illuminati. Baik. Freemason ni dia ambil guna pakai takrif yang kedua sebab apa? Apa makna free, apa makna mason? Free maksudnya bebas. Mason maksudnya buruh-buruh binaan. Mason maksudnya pekerja-pekerja binaan. Mason maksudnya ialah merujuk kepada arkitek. Mason maksudnya merujuk kepada jurutera. Otomatik arkitek yang bebas, jurutera yang bebas, pekerja buruh yang bebas, pekerja binaan yang bebas. Dikecualikan Bangla-Bangla dan Nepal-Nepal hak ada sekarang. Tak bolehlah dia nak kata aku ni pun kerja buruh binaan hak bebas juga, aku pun nak jadi Freemason. Tak akan jadilah. Baik. Sekarang bila Nepal ambil takrif ni sebenar untuk apa? Untuk pergi kepada menganggap pengasas dan ketua asal kumpulan Freemason ialah manusia yang paling pakar. Allah bagi daya intelek pada dia dengan 3 ilmu asas: ilmu seni reka dan seni bina, ilmu matematik dan ilmu falak. Tak ada orang lain yang Allah rakam dalam Quran, itulah dia Namrus sendiri. Jadi dia ambil pendapat yang kedua, bab nak kait dengan pembinaan Menara Babel tu, nak menganggap yang jadi pengasas, yang jadi ketua utama, yang jadi ketua asal bagi kumpulan Freemason ialah Namrus. Dan taklah pelik ataupun taklah asing kalau kebanyakan gerak kerja Illuminati, gerak kerja Freemason hari ini lebih banyak merujuk kepada siapa? Merujuk kepada sistem Dajjal. Faham ke tak ni? Ni saya nak kait dengan sejarah ni. Baik, bila kita faham itulah Freemason, dalam masa yang sama bila ada Menara Babel, bila ada kuil Marduk, mereka nak mewujudkan satu kebudayaan, mereka nak mewujudkan satu ketamadunan, mereka nak mewujudkan satu kefahaman yang sama, iaitu dalam bahasa yang mudah, Tuhan jangan sesekali, Allah jangan sesekali, pencipta jangan sesekali mencampuri urusan manusia di bumi. Maksudnya urusan agama lain, urusan kemanusiaan lain. Hang Tuhan duduk diam-diam, hang Allah duduk diam-diam, hang pencipta duduk diam-diam. Jangan campuri urusan manusia di bumi, biar manusia di bumi urus sendiri hal ehwal kehidupan dia. Ini yang dia nak wujudkan dalam satu kefahaman, satu tamadun dan satu budaya. Dan ni dah diterapkan oleh Namrus sepanjang pemerintahan dia di bumi Babylon pada suatu ketika dulu. Dan hari ini dalam otak dan pemikiran orang-orang di barat yang menganut fahaman Illuminati dan ism Freemason, mereka bukan menganggap kota Babylon kuno yang berada dalam tamadun Mesopotamia dalam Iraq kuno dulu sebagai satu bentuk peninggalan yang pernah wujud di atas muka bumi. Otak mereka, fikiran mereka bukan hanya fikir kota Babylon ni satu kota yang pernah wujud atas muka bumi, tetapi lebih jauh. Kenapa mereka mahukan sangat kawasan tu sekarang sampai mereka serang Iraq, mereka bom Iraq, mereka musnahkan Iraq? Kerana untuk masa depan mereka nak wujudkan balik elemen-elemen tadi yang pernah diserapkan, yang pernah dilaksanakan, yang pernah dipraktikkan oleh Namrus. Satu pemerintahan berpusat di satu kawasan. Kalau kita tengok sejarah Mesopotamia, sebenarnya ada 4 kerajaan besar. Ada kerajaan Sumeria, ada kerajaan Babylon, ada kerajaan Assyria, ada kerajaan Parsi kuno. Semua tu
Namrus buat satu kawasan di Babylon tu sebagai nak cipta satu pusat pemerintahan yang mana semua manusia kena tunduk kepada pusat pemerintahan ni. Semua manusia kena tundukkan kepala, kena taat segala perintah-perintah yang terkandung di dalam kanun yang disediakan oleh beliau di Babylon. Dan elemen-elemen tersebut hari ini nak diterapkan balik. Semua negara berkumpul, semua rakyat berkumpul di bawah satu pusat pemerintahan yang akhirnya mereka laksanakan sebagai NWO, New World Order. Kalau dulu dia sebut OWG, One World Government. Hari ini dengan bahasa yang mudah, PBB. Semua disatukan dalam satu kesatuan, semua disatukan dalam satu pakatan, tapi hak jadi bos kita ke dia? Hak jadi bos kita ke dia? Dialah jadi bos. Hak ada kuasa veto tu. Hak kebal segala undang-undang, kebal segala tu, kebal segala ni. Kalau orang lain buat salah sikit, tampak. Orang lain buat salah sikit, tembak. Orang lain buat salah sikit, bom. Orang lain buat salah sikit, serang. Dia buatlah salah apa-apa pun tak kena apa-apa. 5 negara kuasa veto, Amerika, Britain, China, Rusia dan Perancis. Dia ada satu lagi hak power, dia panggil G8. Negara G8 ni 5 hak kuasa veto, dia tambah 3 lagi, Jepun, Jerman dan Kanada. Ni kuasa G8 pula. Kemudian dia buatlah hak bahagian peperangan hak NATO, bahagian jenis perubatan tu, bahagian alam sekitar WHO, dia ceritalah macam-macam lah. Tapi tak masuk WWE lah. Hak tu bahagian gusti sajalah. Okey. Baik. Kembali. Bila kita dah faham konsep ni, dia cuba tiup elemen-elemen ni sejak sekian lama. Selepas pemerintahan Namrus pun hak ganti dia, salasiah dia, warisan dia, legasi dia, duk tiup sumber yang sama. Cuma guna pelbagai nama, guna pelbagai istilah, guna pelbagai wajah, guna pelbagai topeng saja. Yang akhirnya gagasan ini diterima dan diperjuangkan oleh George Jacob Holyoake. Nah, dengar nama ni. George Jacob Holyoake pada tahun 1846 yang mengutarakan gagasan ism sekularisme. Sekularisme lah yang pernah dijalankan, mungkin bukan nama ni lagi pada zaman Namrus. Inilah elemen-elemen yang ada pada kerajaan Babylon pada waktu tu, yang memisahkan terus hubungan antara pencipta dengan manusia. Dengan bahasa yang mudah, sekularisme hari ini tentang urusan-urusan agama jangan sesekali dicampuri dengan orang-orang dan masyarakat awam. Urusan agama jangan sesekali dicampur dengan urusan politik. Urusan agama jangan sesekali dicampurkan dengan urusan kerajaan. Urusan agama jangan sesekali dicampurkan dengan urusan pemerintahan. Dengan bahasa yang mudah dan bahasa kasar, Allah Tuhan pencipta jangan sesekali mengacau urusan manusia di bumi. Itulah sekularisme. Dan pada hari ini, negara mana yang hampir tidak terlibat dengan sekularisme? Cuba sebut. Sistem sekularisme cukup mudah. Antara yang paling dominan ialah sistem pilihan raya lah. Tapi kita adalah bentuk-bentuk lain yang memboleh dan mengharuskan kita mengguna juzuk ini, laluan ini dengan cara yang tersendiri. Tetapi sebenarnya sistem ni memusnahkan terus apa yang dikatakan sebagai istilah agama divine of sovereignty. Tahu tak divine of sovereignty? Kedaulatan ilahi. Daulat ilahi akan hilang bila kita mengangkat dan menaikkan ism sekularisme. Contoh, apa kita kata yang hilang dari sudut daulat ilahi? Kita tengok sejarah Nabi Muhammad dan para sahabat. Zaman Nabi sudah ada utusan-utusan yang Nabi hantar untuk apa? Untuk bagi seruan Islam, untuk bagi seruan dakwah.
hantar sahabat tu kawasan ni, hantar sahabat tu wilayah ni, hantar Muaz bin Jabal ke Yaman, hantar Saidina Ali ke Yaman, Sa'ad bin Abi Waqqas pi ke China, sahabat ni pi sini, sahabat ni pi sini. Tujuan apa? Nak sebarkan risalah dan dakwah Islam. Tetapi selepas kewafatan Nabi, zaman Abu Bakar, zaman Umar, paling banyak penjelajahan telah dilakukan untuk memfreedomkan. Oh, bahasa Inggeris pula. Untuk membebaskan. Istilah agama Islam, kita bukan penjajah. Istilah agama Islam, kita bukan penakluk. Kita pembebas. Nak bebas apa? Daripada penyembahan manusia sesama manusia kepada penyembahan manusia kepada Allah. Tempat yang macam tu yang kita nak jejak, tempat macam tu yang kita nak cari. Ada yang sembah manusia sesama manusia, ada yang sembah manusia sesama makhluk. Hak sembah macam-macam pokok, berhala, bintang, roh, malaikat ni. Jadi sahabat cari kawasan tu. Bila masuk kawasan tu, 3 benda. 3 benda dicanang. 3 benda wasiat Rasulullah. Pertama, perkenalkan mereka dengan agama. Perkenalkan mereka dengan Islam. Ni kami datang ni Islam, ni syariat, ni akidah, ni. Kalau mereka berminat, mereka boleh memeluk agama ni. Kalau mereka tak berminat, kami datang ni, kalau kamu tak mau jadi Islam, kami terpaksa urus negeri ni. Kami tak mau jadi ada lagi manusia sembah manusia. Walaupun kamu tak mau masuk, kami akan masuk, kami akan memerintah. Tapi bila kami memerintah, kamu terpaksa bayar cukai. Inilah yang dinamakan jizyah. Jaminan keamanan terhadap orang-orang non-Muslim. Kalau nombor 3, tak mau masuk Islam dan tak mau bagi kami memerintah di sini, kita berperang. Ada yang pilih pertama, ada tempat sahabat pilih kedua, ada tempat yang pilih 3. 3 tu adalah keputusan yang terakhir, yang tak dapat elak dah bila 1 dan 2 tidak diterima pakai. Dulu bebas nak pi sana sebar Islam, nak pi sini sebar Islam. Sekarang bila ada sistem sekularisme, the wing of sovereignty tadi hilang dan pupus. Lah ni cuba tengok, kalau kita nak buat balik macam Nabi dan sahabat, aku rasa aku nak tirulah Muaz bin Jabal, aku nak pi lah membebaskan Thailand daripada menyembah berhala, biar orang Buddha tu jadi Islam. Apa orang akan cakap? Hang jangan pi, hang jangan lintas kawasan, hang jangan pi sempadan. Mereka negara berdaulat. Daulat agama, daulat Tuhan, daulat Allah tak ada dah. Yang ada daulat negara. Mereka negara berdaulat, hang jangan duk buat main-main. Nanti kan jadi perang kan, jadi bunuh membunuh, jadi bom mengebom, jadi tembak menembak, bedil membedil kan. Tak apalah, aku pilah kawasan hak lain sikit, aku pilah Singapura kecil sikit. Singapura pun berdaulat juga, hang jangan main-main. Lah sekali hak tu berdaulat, hak ni berdaulat, nak pi mana? Ada lagi tak sama macam dulu? Tak ada dah. Hak lebih dia jaga daulat ialah negara masing-masing. Walaupun di dalam tu penuh kekufuran, penuh kemusyrikan, penuh kemunafikan pada Allah dan agama. Dan bila kita ambil sistem ini, maka yang akan diangkat ialah satu undang-undang yang diluluskan berteraskan kepada wahyu dan kitab atau berteraskan pemikiran manusia. Hak kita duk amal lah ni, hak kita duk ikut lah ni sistem yang berteraskan pemikiran manusia. Jadi lagu ni hukum ini, jadi lagu ni hukum gini. Jadi yang kita duk belajar tauhid di pondok, yang kita duk belajar tauhid dengan ulama, yang kita duk belajar tauhid dengan ni, Allah adalah punca dan sumber segala hukum, hilang terus. Kita buang hak tu, kita ambil sumber hukum kita sekarang, manusia sesama manusia. Sama ada anda nak terima atau tidak, tapi itulah peratusan yang besar yang berlaku di seluruh dunia. Kedaulatan ilahi sudah tak ada akibat sistem ini. Bila kita dah pisah Allah dengan manusia, pisahkan agama dengan urusan manusia, memang itulah jadi dia. Tapi siapa yang boleh mengembalikan semula bentuk lama, sistem lama? Tak dapat tidak, kita akan terpaksa menunggu wira-wira dan pejuang akhir zaman. Hak kita duk baca banyak hadis, Nabi Isa akan turun, Imam Mahdi akan muncul dan keluar.
Tak akan ada dah khalifah baru, sistem pemerintahan baru yang berteraskan keislaman dan keadilan kecuali yang dibawa oleh pejuang-pejuang tadi. Tapi baki lagi bila tahu demikian, adakah kita nak duduk lagu ni? Usaha kena usaha, perjuangkan kena perjuangkan. Allah tak mau tengok, walaupun kita dah tahu Allah, kalau kita berjuang pun, kalau kita bersungguh pun kalah juga. Kalau kita berjuang pun duk lagu ni juga, geng-geng tu juga akan angkat, geng-geng tu juga akan penaik. Allah bukan nak tengok menang atau kalah. Allah nak tengok kudrat 4 kerak tulang ini digerakkan. Masa Allah suruh Nabi dan sahabat berjihad, menang dengan kalah nombor 2. Perintah Allah ialah jihad. Bila Allah suruh jihad, naik kuda, angkat senjata, angkat alat-alat peperangan. Hak nombor 2 tu menang atau kalah tak kisah. Allah nak tengok kita bergerak, kita buat tugas, kita buat benda, kita buat tanggungjawab. Tak perlu tunggu sampai mereka muncul untuk selamatkan bumi dan dunia dan selamatkan agama. Kalau kita masih duk peluk tubuh, tunggulah apa yang akan terjadi. Sampai bila pun masalah tak akan selesai. Baik, kembali. Kok mana? Tertinggal di mana dah kita tadi? Okey. Sekarang saya cuba nak pukul berapa dah? Boleh ke ni? Kan orang marah pula nak semayang isyak. Sini on time ni semayang kan? Sikit lagi lah. Bila kita sebut pasal Babylon, sejarah awal Babylon, sejarah awal dimulakan dengan bangsa mana? Tempat yang ada Babylon dimulakan oleh bangsa Sumeria. Bangsa Sumeria ni ialah satu bangsa yang cukup kuat, cukup bertenaga, cukup tangkas pada waktu tersebut. Tetapi pada tahun 2300 sebelum Masihi, 2300 sebelum Masihi, jiran sempadan dia, jiran tetangga dia iaitu bangsa Semit. Bangsa Semit, bangsa Semit telah berperang dan kita kata menjarah kawasan-kawasan yang banyak dilingkungi oleh pemerintahan bangsa Sumeria. Akhirnya Sumeria kalah, yang menang ialah bangsa Semit. Bangsa Semit ni dia hampir satu rumpun dengan bangsa Sumeria. Dengan bahasa yang mudah, bangsa Semit lah inilah yang mempunyai ras keturunan, yang mempunyai ras pertalian darah, yang mempunyai ras keturunan yang paling hampir dengan bangsa Yahudi dan bangsa Arab. Tu bangsa Semit. Keturunan dia, ras dia, salasilah dia hampir dengan bangsa Yahudi, hampir dengan bangsa Arab. Jadi raja pertama yang memerintah kerajaan Semit selepas mengalahkan jiran tetangga dia Sumeria ialah Maharaja Sargon yang Agung. Pernah dengar tak Maharaja Sargon? Tak pernah dengar. Tak pernah dengar Maharaja Sargon. Baik, perang berlaku 2300 sebelum Masihi. Dan Namrus lahir 2275 Masihi. Namrus meninggal 1943 Masihi mengikut pandangan sesetengah. Maksudnya Namrus lewat sedikit daripada kerajaan Semit yang diperintah oleh Maharaja Sargon. Sikit saja. Dan dalam masa yang sama muncul utusan Allah, Nabi Allah, Rasul Allah zaman pemerintahan siapa? Zaman pemerintahan Namrus yang dia bernama Ibrahim alaihi salam. Ibrahim alaihi salam. Baik, dalam sejarah ramai yang cuba bertanya tentang isteri-isteri Nabi Ibrahim. Yang kita kenal ialah Sarah, yang kita kenal Hajar. Tetapi dalam Taurat, dalam Injil dibongkar rahsia. Ini masih dalam penelitian, ini masih dalam pengkajian yang amat berat dan amat besar. Bahawa isteri yang ketiga yang dimiliki oleh Nabi Ibrahim yang kita sebut sebagai Kentura. Pernah dengar nama ni? Kentura atau Koturah adalah keturunan daripada Maharaja Sargon. Bila kita tengok yang melatari tarikh-tarikh tadi adalah hampir tepat, hampir benar. Kalaulah isteri ketiga Nabi Ibrahim adalah daripada anak ataupun cucu Maharaja Sargon. Kerana Sargon memerintah bawah 2300 sebelum Masihi, dan tengok kepada pelataran tarikh lahir Namrus 2275 dan Ibrahim hidup zaman ni.
sama ada dia dapat satu lintasan zaman dengan anak Maharaja Sargon ataupun cucu Maharaja Sargon. Hak nombor 4 tu masih dipertikai isteri dia yang nama Hajun. Baik, biarlah di situ. Pernah dengar ke Kontura ni? Pernah dengar tak nama Kontura? Kontura ni kalau dalam sejarah pengkajian, dia ni dikatakan isteri yang ketiga dan yang melahirkan keturunan bangsa Jawi. Bangsa Jawi ni adalah keturunan Nabi Ibrahim dengan Kontura, tapi masih dalam pertikaian dan khilaf para pengkaji. Jadi kita ambil lah sebagaimana yang Nabi pesan tentang Israiliyat, jangan tolak sepenuhnya, jangan percaya sepenuhnya, kita duduk tengah-tengah. Sebab Israiliyat ni kalau kita tolak pun tak jadi apa, kalau kita terima pun tak jadi apa. Sebab tu Nabi pesan jangan percaya, jangan tolak. Nabi pesan jangan tolak, takut dia memang benar-benar berlaku. Nabi pun tak berani bagi jaminan yang kalau satu-satu cerita tu takut benda tu berlaku betul, kita kata salah. Sebab benda-benda Israiliyat ni cerita-cerita yang dibawa oleh ulama-ulama Yahudi yang sebelum zaman kelahiran Nabi Muhammad. Yang ada zaman Nabi Ibrahim, yang ada zaman Nabi Musa, yang ada zaman Nabi tu, Nabi ni sampai Nabi Isa. Banyak riwayat-riwayat yang kita sebut dalam ilmu tafsir Quran, riwayat Israiliyat. Tapi pendekatan yang Rasulullah bagi pada sahabat, jangan percaya dan jangan tolak. Habab jangan tolak ni takut benda tu benar-benar berlaku, cuma berlaku penambahan dan pengurangan dalam fakta dan data sejarah. Baik, kembali. Tu Maharaja Sargon. Maharaja Sargon ni wilayah dia besar. Dia memerintah seluruh kawasan Sumeria, hak dia menang. Dia juga memerintah kawasan Akadia. Akadia inilah yang disebut Mesopotamia. Ibu negara dia ialah Agade. Daripada Sumeria dengan Mesopotamia dia buat satu kota nama Agade, inilah disebut sebagai Akkad. Agade pun orang sebut, Akkad pun orang sebut. Lepas dia meninggal, naik pewarisan dia seorang maharaja atau raja nama Urnammu. Urnammu ni dia lahir 2113 sebelum Masihi, dia meninggal 2096 sebelum Masihi. Urnammu ni lah maharaja pertama yang bina bangunan zigurat. Buka buku sejarah kan ada bangunan hak jenis berpusing tu, macam tangga berpusing, nama zigurat. Zigurat tu dibuat pada zaman pemerintahan Urnammu lah. Jadi dia buat bangunan zigurat ni di atas puncak bukit dengan 3 laluan. Maksudnya ada 3 tangga hak boleh lalu sampai ke puncak dia. Setiap laluan ada 100 anak tangga. Kita nak lalu kok laluan pertama pun 100 anak tangga, nak lalu laluan kedua pun 100 anak tangga, nak lalu laluan ketiga pun 100 anak tangga. Itulah peninggalan zaman raja ataupun maharaja Urnammu, dia bina zigurat. Lepas pada tu berlaku pula perpecahan. Negara-negara ataupun wilayah Sumeria hak kalah tadi, hak kawasan-kawasan daerah dan wilayah kecil ni dah tak ada kerajaan besar, dah tak ada tumpangan, dah tak ada pengukuhan pada kerajaan masing-masing. Mereka ni asyik duk bergaduh, mereka ni asyik duk berperang. Jadi masa itulah pemerintah-pemerintah yang seterusnya mula menjadikan dan mensasarkan kota Babylon sebagai kota utama. Jadi pada zaman itulah Namrus naik memerintah. Dan terjadilah kisah tadi. Digambarkan kota Namrus ni, kota Babylon sekarang ni, sisa-sisa dia kalau kita pi kawasan Iraq, dia duduk 27 km ke arah selatan bandar Iraq. Kalau kita ambil kota Baghdad tu, cari 97 km ke arah selatan kota Baghdad, disitulah kota Babylon dulu. Disitulah juga ada kesan-kesan taman tergantung. Pernah belajar tak dalam buku sejarah taman tergantung Babylon? Nanti kita sebut. Baik, dalam kerajaan tu, dia ni duduk tengah-tengah dia Sungai Furat. Sebab kerajaan Babylon duduk sebelah Sungai Furat. Sungai Furat ni duduk di mana? Di Iraq. Satu lagi sungai yang terkenal, Sungai Tigris. Sungai Yufrat dengan Sungai Tigris. Dulu kalau kita belajar ilmu fiqh, bila kita membahaskan tentang ulama-ulama, ada ulama-ulama mengistilahkan kalau ada debat, kalau ada perlawanan hukum hakam,
mereka mengistilahkan satu golongan ulama daripada negara min wara'an nahri, negara-negara di belakang sungai. Jadi maksud negara-negara di belakang sungai itu ialah negara-negara yang ada duduk di belakang sungai Eufrat dengan sungai Tigris. Apa negara-negara yang ada pada waktu tu? Zaman tu kawasan yang imam-imam besar hadis itulah, kawasan Tirmiz, Imam Tirmizi, kawasan Bukhara, Imam Bukhari, kawasan Samarkand. Tahu Samarkand? Tahu tak Samarkand? Samarkand kawasan Rusia lah ni. Hak tan tu, kalau susah nak hafal, susah nak ingat, rujuk balik filem 3 Abdul tu kan. Bila bapak mertua buka tu, ingatlah satu-satu nama kerajaan-kerajaan kekayaan dia tu, tan semua. Itulah dipanggil negara ma wara'an nahri. Dia banyak ulama hebat di situ. Kebanyakan ulama-ulama hadis lahir di situ. Jadi dulu kalau ada ulama-ulama berdebat tentang ilmu fiqh, tentang hukum hakam, dia kata kamu berdebat dengan siapa? Aku berdebat dengan ulama di belakang sungai. Kita fahamlah tu di belakang sungai Euphrates ataupun sungai Tigris. Jadi hulu sungai Tigris ni berpunca di mana? Pergunungan Armenia tu. Hulu sungai dia. Armenia lah ni duduk ni mana? Kawasan Turki. Dan dia berakhir, dia akan mudik ke Teluk Parsi. Itu kawasan dia. Kota dia berbentuk 4 segi. Di tengah kota itulah ada aliran sungai Tigris. Dalam kota tu banyak kuil-kuil. Kita sebut tadi salah satu kuil yang paling besar dan masyhur, kuil Marduk. Di sebelah kuil Marduk itulah nak dibina The Tower of Babel. Tapi sekeratlah, hakis bahasa tak faham tadi, terbengkalai, terhenti, tertangguh sampai di situ saja. Kebanyakan dinding-dinding kota ni dihiasi dengan mural binatang-binatang buas. Istilah binatang buas ni gambar singa lah kot, gambar rimau lah kot, gambar rimau kumbang ke gambar apalah, macam dia buat dah. Sistem mural ni dah lama dah. Ni dipanggil ilmu apa? Grafiti. Pernah dengar tak istilah grafiti? Pernah dengar tak grafiti? Siapa yang lebih kurang satu zaman dengan saya? Cuba angkat tangan. Umur 40. Siapa lah ni? Biarlah muka umur 60 pun tak apa. Siapa lebih kurang 38 ke apa? Ada tak? Woi, tak mau mengaku ni, takkan bawah 40 dan atas 40 semua ni, tak apalah. Grafiti ni asalnya permulaan dia bermula di Eropah. Orang yang buat grafiti tahu tak? Orang yang jenis lukis-lukis di dinding tu, asal dia panggil toilet art. Apa toilet art? Seni tandas. Sebab orang dulu-dulu tu bukan dia kata dia tu nak buat jadi huduh, nak buat jadi kotak tandas, tapi sebab dia berseni, dia nak guna seni tu, biasa dia duk conteng tandas, tapi dia lukis gambar cantik lah. Asal dia start grafiti ni toilet art. Lepas tu baru dikembangkan, macam kita pun ada di Pulau Pinang kan, orang duk naik basikal apa, ada satu-satu kawasan tu dipanggil grafiti. Baik, kembali. Dan di sebelah luar kota itulah dia buat satu bukit buatan. Atas bukit itulah dia bina satu podium. Tahu podium? Podium tu, yang itulah dipanggil Taman Tergantung Babylon. Bukit tu memang bukit buatan, tak ada bukit pun, dia buat bukit, dia buat satu podium atas bukit tu, dia tanam dengan rumput-rumput, dia tanam dengan pokok-pokok, dia tanam dengan bunga-bunga, dia tanam dengan pohon-pohon. Jadi di tengah-tengah podium tu adanya kolam. Kolam ni pun kolam air terjun buatan yang dia guna wire, dia guna saluran, ambil sedut daripada sungai Tigris. Jadi sungai Tigris inilah sedut naik ke atas Taman Tergantung tadi. Sistem ni Namrud saja yang buat mula-mula. Biasa kalau kita nak ambil air daripada tempat tinggi turun tempat rendah, jarang orang guna lagi sistem buat masa tu. Air diambil daripada sumber tempat rendah nak naik tempat tinggi. Lah ni kita boleh buat kalau ada mesin. Tak gede sedut air ni, tak ada mesin, tak ada apa lagi. Bagaimana dia buat? Sistem ni sama dengan Salahuddin Al-Ayyubi buat di Qal'ah di Mesir. Dulu kan Mesir dalam kepungan, Salahuddin Al-Ayyubi dia buat Qal'ah, dia buat kubu besar, tapi dia boleh sedut air daripada sungai Nil hak bawah tu naik atas, guna sistem yang sama. Tapi hebatnya Salahuddin ni,
Kira macam ni lah, waktu peperangan berlangsung dia mempertahankan kerajaan Ayubiah dia di Mesir. Bermula saja hari ni perang, dia mula buka kitab Muwatta' Imam Malik. Setiap malam dia baca satu hadis dengan ulama, dia belajar faham satu hadis dengan ulama. Hari ni perang, malam ni start buka hadis pertama. Malam kedua, hadis ketiga, habis khatam, kemenangan berpihak di musuh ke atau di Salahuddin. Habis saja khatam malam ni, esok capai kemenangan. Tu antara bentuk karamah, keutamaan dan kemuliaan yang Allah bagi pada dia. Tarikh berperang sama habis dengan tarikh kemenangan bila dia khatam satu kitab Muwatta', kitab hadis, fiqh Imam Malik. Jadi yang jadi persoalan, bila podium tu duduk atas bukit tu ke diistilahkan taman tergantung? Anda ingat tu ke istilah taman tergantung? Apa yang tergantungnya? Dah duduk atas puncak bukit, tak tergantung pun. Tu bukan istilah dia. Masuk dalam podium tu, dalam tu ada satu kolam. Baik, kita kata kita duduk di birai, masuk atas podium, kolam duduk tengah. Di tengah kolam tu ada lagi satu tempat. Hak ni yang dikatakan tergantung. Sebab dia guna sistem graviti. Graviti yang sama tinggi nilai penisbahan dia. Macam ni. Kita kata meja hak depan saya ni kolam air. Saya nak letak telefon ni tanpa ada pegangan. Nak bagi telefon ni duduk tengah terapung. Jadi saya guna sistem graviti. Ukuran dia mesti tepat. Hak ni pun tepat, hak ni tepat, hak ni tepat, hak ni tepat. Bila dia semua tepat, gerakan graviti tu dia jadi duduk tengah-tengah, tak jatuh. Faham tak? Kalau tersalah sikit, bergedegak. Ukuran dia tu tepat, guna sistem graviti. Tak tahulah ilmu dia masa tu Allah bagi kat dia. Jadi benda itulah hak duduk tengah kolam tu, hak terapung tu yang dipanggil taman tergantung tu. Hari ni pun kita boleh buat agak-agak. Contohlah kita ambil telur ke sebiji, barang sebiji, kita pun tak tengah-tengah. Mungkin kita guna kuasa kita tu menyebabkan pandai kita letak gaya graviti, benda tu terapung, mikrofon ni terapung. Padahal ni ada benda ni, sebab tu dia terapung. Kalaulah bayangkan tak ada sistem graviti ni, ilmu tu tak ada, tak sampai kepada kita pada hari ni. Mungkin ada lah kot kita yang tak reti, kita yang tak pandai. Jadi istilah taman tergantung tu bukan sebab dia duduk podium tu atas puncak bukit, tapi benda hak duduk tengah kolam tu. Tu tinggi dia 107 meter daripada aras bumi. Ni bawah bumi, kemudian podium tu antara bumi dengan podium tinggi dia 107 meter. Inilah yang direkodkan dan dirakamkan oleh sejarawan-sejarawan berkenaan dengan taman tergantung Babylon. Baik, lepas tu, lepas zaman Namrus meninggal, hak tu meninggal, hak ni meninggal, tibalah 1850 sebelum Masihi. Pada masa tu, Babylon tu, Sumeria duk bahagian tenggara dia, Akkadia duk bahagian barat daya dia. Jadi bergabung mereka pada peringkat awal membentuk kerajaan yang besar. Akhirnya terjadi pertelingkahan, Sumeria bergaduh pula dengan Akkadia. Sumeria lawan Akkadia. Tadi Sumeria tu dah mampu dah kena kat kumpulan Smith kan. Dia hidup balik. Bila hidup balik, dia bergabung dengan Babylon, dengan Akkadia, dia bergaduh lagi dengan Akkadia. Akkadia kita tahu mereka ni bangsa Amorik. Bangsa apa Amorik? Bangsa Amorik. Pernah dengar tak bangsa Amorik? Pernah tengok tak filem Piramli? Filem Piramli hak deka 3 orang tu lah, hak semua pakat melarikan diri daripada isteri masing-masing tu. Bila tangkap pencuri tu, tu hang nama apa? Nama kecil ke nama pendek tak? Do, Mas Do. Hang nama apa? Re. Nama besar? Amore. Amore. Tu Amorik ni saja je. Amorik bukan Amore. Amorik. Jadi bangsa Amorik ni memang bangsa kuat, kalah senang je. Kekalahan kali kedua buat bangsa Sumeria. Lepas itulah kerajaan seterusnya, dinasti yang ke-6. Naik raja yang masyhur, nama dia memang ada dalam buku sejarah tingkatan 5, iaitu Raja Hammurabi. Takkan tak ingat? Raja Hammurabi, tak pernah dengar? Kod Hammurabi tu. Senyum saja ni. Raja Hammurabi lah yang mengasaskan kod
Raja Hammurabi ni dia lahir 1792 sebelum Masihi, mati 1750 sebelum Masihi. Jadi dialah yang mengasaskan undang-undang yang tersusun buat pertama kali. Jadi dalam tu ada hukum pencuri dan siapa nak kerat tangan dia, ada hukum bunuh siapa nak pancung dia, ada hukum perkahwinan, ada hukum perceraian, ada setiap kesalahan-kesalahan tersebut. Maksudnya orang yang teranaya dan dizalimi benar-benar terbela dengan hukum kod Hammurabi tadi. Lepas Hammurabi matilah baru naik anak dia Maharaja Samsuiluna. Pernah dengar? Pernah dengar juri Maharaja Lawak Luna Maya aja kan? Samsuiluna anak dia lahir 1749, meninggal 1712 sebelum Masihi. Berakhir Samsuiluna, kita sembahyang Isyak dulu. InsyaAllah kita akan sambung kepada bahagian yang kedua, kerajaan-kerajaan yang besar dan siapakah pemerintah-pemerintah yang masyhur dan terkenal dalam sejarah selepas Babylon. Kita akan cerita juga Babylon tu, kita akan tarik satu demi satu sampai kepada hujung dia. Boleh berhenti dah kot insyaAllah Ustaz. Jadi saya sudahi dengan lafaz yang mulia, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.